Peranan media masa dan media sosial dalam meningkatkan kesedaran masyarakat tentang integriti dan anti rasuah merupakan tajuk utama video LDK kami. Penyampaian maklumat menerusi media masa seperti televisyen, akhbar dan radio serta media sosial seperti TikTok, Instagram dan X membolehkan maklumat tersebar dengan lebih meluas dan pantas dalam kalangan pengguna internet. Sebuah kes rasuah dalam pendidikan yang melibatkan seorang bekas pengurus universiti Muhammad Khalid Kaab yang didenda RM35,000 setelah mengaku bersalah atas pertuduhan pemasuhan dokumen bagi pengambilan pelajar. Sebagai asas penghasilan video LDK, kami telah menghasilkan sebuah sketsa yang diadaptasi daripada sebuah kes sebenar Muhammad Khalid Kaab untuk diulas dengan lebih mendalam. Jadi, mari kita saksikan bagaimana peranan media masa dan media sosial tentang integriti dan anti rasuah dalam lakonan kami. Boleh mami masuk? Oh, come in mami. Mami, tengok ni. Aida dapat four flat. Wah, apa dia nak mami? Jadi kita pergi celebrate, okey? Aida ambil je yang Aida nak nanti. Oh, thank you mami. Aida nak. Oh, makasihlah. Boleh-boleh. Nanti Aida jangan lupa tau isi UPU. Isi UM as first choice. Mami nak Aida belajar kat tempat mami dulu. Of course lah, Aida memang aim nak masuk UM because Aida nak banggakan Mami. I want to be like you, Mami because are my role model. Oh, okay dah. Jom kita pergi makan. Alright, jom. Six months later. Mami, I got rejected from UM. It's okay, I know you did your best. Jangan sedih-sedih, okay? Nanti kita apply untuk Rayuan. But mommy, am I not good enough? I don't have a full flat good mommy. How much more do I need to achieve to be accepted? Aida, you are anak mommy. You are the best. So, jangan biarkan result ni question your ability. Really mommy? I did well kan? Cuma dia orang yang reject Aida. Yes, of course. Okay, don't be sad. We'll look for another way. Mommy sure you belong to UM. Oh, thank you mommy. Several days later. Ada, I you Thanks to you, I dapat rasa all this Kenapa dia tiba nak jumpa ni? Hmm, good point You tahu kan macam mana itu tolong dapatkan disposition. position? Hmm, yes I appreciate you tolong Sh I. I You nak cakap apa ni? Just check to the point Hmm, okay I sebenarnya you nak you approve kind application anak I You know she got rejected You know how you be we worried Semua dapat tempat tu memang layak Yes, of course. Tapi Astina, anak saya masuk UM. Nanti apa pula orang cakap? Sebab anak saya tak layak. Ini semua memalukan. Saya tak nak baik. Kesian dekat sudut-sudut layu siapa yang dengar hasil usaha diorang sendiri. Ini tak adil. I don't care. Astina, saya dah masuk UM. Hmm. Apa kata saya gaji awak tahu? Macam mana? No, you tahu kan benda ni salah. I tak nak terlibat dah dengan benda-benda macam ni You tahu kan, I dah cuci tangan kot You ni tak payah nak ajak sangat I juga yang tolong you dapatkan semua ni And now, you tak nak kotorkan tangan you untuk to tolong I Please lah, no need to be too face. I know you, once saya buka mulut Say bye to all of this Okay, I tolong bye Bring all the necessary document I sent again Kan hey, senang kalau dari awal setuju Okey dan I pergi dulu Dia tahu kenapa yang nak satirkan ni? Eh, tengok ni. Ada kes rasuah dekat unit kita. Serius lah, ya? kat sini. Macam kat, macam tipu je. Ya, yeah, betul. Aku dah check tau dia punya initial dengan pangkat dia sumpah sama dengan pengurus fakulti perubatan tu. Dah ada orang sepi beti kau tahu. Dia punya details macam edisi siasat. Weish Sekejap aku check. Ha, ni. Mana? Oh, Ni kan yang bukan yang perempuan alumna yang famous tu. Ala yang bagi talk last week tu. Ah, oh yang tu tahu tahu tahu. Kita tak sebenarnya kan. Mak dia tu ada bagi rasa untuk approve anak dia masuk UM. Wish. Siapa? Wei, korang. Ha, kenapa? Korang tahu dah ke kes viral baru-baru ni? Aku baru je wish dengan dia pasal benda tadi. By the way, kau tahu ke budak mana yang masuk sini sebab mak dia bagi rasuah? Ni lah aku nak bagi tahu korang ni. Tadi dia kelas dengan aku. Oh, so tadi dia okey ke dalam kelas? Lepas je kelas, dia terus lari keluar. Nampak macam tengah tahan nangis, weh. Macam tak tahu pun semua ni. Tak tahu wayang je. Ish, kau ni tak baiklah. Aku ada tanya orang yang duduk sebelah budak tu. Budak tu tak ada cakap apa-apa ke? Dia kata dia dapat masuk sebab rayuan. So aku sium sure dia memang tak tahu benda ni. Ha, kena tambah satu dosa. Aku cakap je. Weh, ada berita baru. Dalam berita terkini Seorang pengurus di sebuah universiti awam telah mengaku bersalah dalam kes penyalahgunaan kuasa. Tindakan yang mengejutkan ini melibatkan penggunaan dokumen palsu untuk merekrut pelajar dan dia didapati telah menerima sogokan sebanyak RM25,000 Malaysia. Hai Welcome back to UniMADANET TV and today we are back with the most sensational hot light eye on the pop topic, which is the Bratuto Masalu app. UM. So let's interview some people and get their opinion on this matter. Um, so can you tell me your name, major, and how long have you been in UniMAD? Hi, my name is Leika and I'm majoring in accounting and I've been here about 6 months. Oh, saya Liana. saya second year engineering student. I'm in ICT and I'm majoring in law dah setahun saya di sini Oh, so I nak tanya you satu soalan You ada dengar tak latest uh, case yang berlaku kat UAM ni? Oh, ada. Saya terdengar pasal case tu Oh, budak yang masuk pakai kabel tu Senang eh hidup dia Makan, tidur, tak ada study, ambil tempat orang Macam mana dia boleh layak like eh uh, masa ni? Hmm, kes apa ya? Masih tak pernah dengar apa? So basically, ada parents yang bagi rasuah sebab nak masukkan anak dia dalam UAM So, apa pendapat you pasal case tu? UM patut buang je budak tu Kalau boleh, blacklist dia daripada semua universiti awam Bukan boleh percaya kalau dah buat sekali, takkan buat lagi Dah malas satu Malaysia ni, baik pergi belajar overseas je lah Bro, what are you talking about, man? Nanti, kena had comment pelik tim cakap kandisan muli So, since I baru dengar je bismillah tadi So, bagi pendapat saya lah kan Kesianlah budak tu jadi mangsa <coughs> mak dia nak sangat di masih UN. Saya rasa kita tak boleh bersangka buruk dekat orang. Betul ke mak dia, mak budak tu yang rasa pengurus UN? UM? Mana dia orang tahu? you serious? Kita tak boleh lah just dia orang cepat sangat. Tak tahu betul ke tidak. Um, so, you rasa kan? Uh, just uh, Aku bagi a big impact tak dekat masyarakat? Saya hmm, rasa belajar yang macam Ibu saya rasa tak adil dengan sistem dekat universiti ni Yelah, asyik-asyik orang yang ada kereta je yang dapat masuk Lepas tu, saya rasa generasi sekarang ni pun malas dah nak masuk universiti Saya rasa dengan teknologi yang maju sekarang ni Semua maklumat berada dekat ujung jari kita je Kita kan ada media sosial macam TikTok, Instagram, Twitter Jadi masyarakat aware okay, pasal kes-kes macam ni Mestilah, Punyalah ramai orang yang susah dekat Malaysia ni Semua kena tindas sebab sistem yang tak adil Macam mana lah Malaysia ni nak maju Corruption sana sini Sebabkan benda ni lah Yang susah stay susah Yang kaya makin kaya Kalau sistem ni dikonstruk Confirm lagi ramai makam muda yang akan lahir That's all guys We don't know when we'll be back But surely will If there is time we So stay tuned for the next video Melalui sketsa ini kita dapat lihat isu rasuah bukan sahaja berlaku di peringkat tinggi tetapi muncul dalam kehidupan harian seperti dalam sistem pendidikan yang sepatutnya adil. Bahagian akhir cerita menunjukkan pada media masa dan media sosial dalam membuka mata masyarakat. Liputan berita dan juga YouTube ni Madani TV menggambarkan bagaimana media boleh menjadi platform untuk mendidik masyarakat tentang nilai integriti dan kesan buruk rasuah. Sementara itu, Sing Confession Post pula menunjukkan bagaimana informasi tersebar dan membentuk pendapat awam melalui masyarakat. Walaupun kadang-kadang ia dalam bentuk kursi tetapi ia tetap mencetuskan kesedaran bahawa salah tetap salah dan integriti tidak boleh dipilih. Gabungan kedua-dua media ini membuktikan bahawa media memainkan peranan yang penting dalam meningkatkan kesedaran masyarakat untuk menolak rasuah dan menjunjung nilai integriti dan tanggungjawab.